setiap pelanggan yang masuk, kami akan cek suhu dulu. Selepas kami cek suhu di bawah 38, kami akan minta IC untuk direkodkan. Selepas tu kita akan bagi sanitizer. Jika pelanggan tak ada mask, kita akan benarkan, kita bagi mask untuk beliau masuk di Jaga Mall. Kami akan bekalkan, mesti kami bekalkan. Walaupun daripada luar pelanggan tak ada mask, kami akan bekalkan.